السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي فرض الحج فيه احكاما وتحقيقا لمصالح عباده الحجاج في الدين والدنيا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله سيد الجن والبشر اللهم صلِّ وسلِّم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنة إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وهي هي حمبا الله سامو سامو الله كتا تنكتكا كتاكوان كتا الله عز وجل Iaitu berusaha memahami apakah perintah Allah untuk kita amalkan Mengetahui apakah larangan untuk dijauhi Dan mempelajari sunnah Nabi SAW untuk diikuti Perjalanan kita ke akhirat Kita tidak akan bawa beg Kita tidak ada lagi pasport Kita tidak ada lagi barang-barang yang nak dipikul yang akan kita yang akan dibenarkan yang dibenarkan kita bawa ke dalam kubur iaitu lah amalan pasport yang kita nak pergi iaitu syahadah asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah visa ke syurga iaitu mengerjakan ibadat kepada Allah azza wajalla jadi para jemaah sekalian hari ini 15 Zulqaq 1445 bersamaan 24 hari bulan Mi 2024 tajuk yang kita bincangkan menyahut panggilan haji menyahut panggilan ilahi dan juga peringatan tentang kelebihan ibadat kurban dan insyaAllah di akhir khutbah memandangkan musim cuti telah bermula kakak jemputan telah beredar maka kita akan sebut sepatah dua tentang adab-adab perkahwinan para jemaah sekalian pada setiap tahun bila datangnya Zulqaidah sebahagian umat Islam mula berangkat dipanggil menuju ke Baitullahil Haram menunaikan ibadat dan solat di Masjidin Nabi sallallahu alaihi wasallam serta beri salam kepada baginda dari dekat menziarahi perkuburan Baqi tengok tempat-tempat sejarah di Madinah Uhud dan Quba kemudian kita langsung ke Mekah Al Mukarramah untuk perhimpunan agung yang dipanggil oleh Allah Azza wa Jalla kita namakan perhimpunan ibadat haji ke Baitullahil Haram. Para jemaah sekalian, ibadat haji merupakan salah satu daripada rukun Islam yang lima. Ia diwajibkan ke atas umat manusia, umat Islam yang mampu melaksanakannya. A'udzu billahi minasy rajim walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Allah SWT telah meletakkan kewajipan haji bagi orang yang mampu apakah kemampuan, apakah istita'ah iaitu mampu dari segi fizikalnya, sehat tubuh badan lulus pemeriksaan kesihatan sehat kemampuan dari sudut keuangan boleh mampu mampu bayar harga naik haji sehat dari sudut mental dan pemikiran tambah zaman kita ini satu lagi nama dia kota haji kalau tak ada hok payah juga nak pergi haji kecuali melalui jalan-jalan yang agak sukar dengan harga yang mahal ataupun melangkaui had keselamatan maka para jemaah sekalian insyaAllah dalam ringkasan kutubah ini ataupun khutbah yang ringkas ini ana akan cuba sebut beberapa perkara supaya tuan-tuan yang sudah haji bersyukur yang belum haji bersedia para jemaah sekalian perjalanan haji bukanlah suatu perjalanan biasa ia merupakan perjalanan memenuhi undangan Allah untuk mengunjungi Baitullah wa azim fi nasi bil haji atu karijala. Apabila Nabi Allah Ibrahim diperintahkan oleh Allah panggil orang setelah dia bina Kaabah, Ibrahim kata ya ayuhan nas inna Allah qadib tanala baitan fahuju. Wahai hamba-hamba Allah, Allah telah bina sebuah rumah ibadat di Mekah ini. Datanglah kamu semua. Haji dengan mana kasada dengan mana menuju ke baitullah. Dalam perjalanan apabila kita sudah berniat mengerjakan haji atau umrah Maka ungkapan yang sangat dituntut untuk kita ucapkan Yang mengandungi makna yang besar untuk kita halafaskan Dan mengandungi hikmah dan segala kandungannya untuk kita hayati Iaitulah dia panggil lafaz talbiah Labbaik Allahumma labbaik Labi la syarikat k, labi. Inna alhamdulillah, dan naimatul k, wal mul, la Aku menyahut serangmu ya Allah. Aku menerima undanganmu ya Allah. Aku datang menyahut panggilanmu ya Allah. Manakah panggilan? Tadi ayat yang saya baca. Bila Ibrahim panggil orang. Allah perintahkan Ibrahim, ya Ibrahim, panggil manusia kerja haji setelah dibina Kaabah. Ibrahim kata ya Rabbi walam yablugh sauti. Suara saya setakat ni je, macam mana orang nak dengar? Allah SWT telah perintahkan Innama ma alaykal nida wa alaina al balagh. Allah kata mu panggil je Ibrahim, aku sampaikan. Alhamdulillah seruan haji sampai ke sampai ke saat ini sudah berapa ribu tahun dan akan berterusan selagi uh, belum kiamat maka kerana itulah bila kita pergi kita niat ya ihram haji atau umrah kita mula dengan talbiah labaik Allahumma labaik kami datang menyahut surah muni Allah ketika itu para jemaah haji yang memahami makna bacaan ini yang menyedari isi kandungan panggilan ini mereka akan menggigil ketah kata orang sebab kita datang menyahut suruhan Allah Azza wa Jalla labbaik Allahumma labbaik kerana itu diceritakan para ulama salafus salih bila sampai di mikat pucat muka orang kata ya imam labbaik talbiah imam kita mau berangkat sekarang bila dia bertalbiah rebah dia Kenapa? Sebab kita datang menyahut seruan Allah Azza Wajalla. Dalam seruan yang besar ini kita membuat peristiharan, pengakuan la syari kalak tidak ada sekutu bagimu ya Allah. Labbai kami datang ya Allah. Kita datang mengerjakan haji dengan penuh tauhid kepada Allah Azza Wajalla. Kita datang mengerjakan haji untuk membesarkan Allah kita datang mengerjakan haji semata-mata menyahut perintah Allah azza wa jalla innal hamda wan ni'mata wal mulk la syarika lak sesungguhnya tiada sekutu bagimu sesungguhnya segala pujian kenikmatan dan kerajaan Allah milikmu tidak ada sekutu bagimu ya rabbal alamin ya arhamar rahimin inilah seruan keramat kalau kita nak kata keramat inilah seruan menjadi syiar bunga-bunga haji setiap jemaah akan bertalbiah. Para jemaah sekalian secara umumnya ibadah haji bukanlah sesuatu yang baru dalam sejarah Islam bahkan ia menjadi sebab kepada perhimpunan agung kaum muslimin di padang Arafah. Padang yang seluahnya kira-kira mengikut dalam statistik dalam buku dalam turdubah ini mengatakan 42 km persegi pada hari 9 Zulhijjah setiap tahun untuk melaksanakan satu salah satu daripada rukun haji iaitu wukuf di Arafah. Dalam hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda al-hajju Arafah, haji itu pergi ke Arafah. Kalau ada orang duduk di Mekah 100 tahun, 9 Zulhijjah dia tidak berniat haji duduk di Arafah, dia tak akan boleh dipanggil haji. Dia panggil orang Mekah Dok mana dia tahu? dok Mekah. Haji? No. Sebab dia tak pernah datang ke Arafah untuk mengejarkan haji pada hari 9 Zulhijjah padanya sebagaimana yang ditetapkan oleh pihak pemerintah. Timbul soalan kenapa Arafah berkumpul di sana? Pada waktu yang sama, hari yang sama 9 Zulhijjah berakhir sehingga subuh hari air raya. Orang sakit ke? Orang demam ke? orang tak larak ke kena usung ke Arafah tak boleh wakil jemaah haji Malaysia yang sakit yang uzur yang pihak pem, apa, apa ni kesihatan mengesahkan boleh dibawa akan diangkut dengan ambulan bawa ke Arafah sekejap seketika untuk berwukuf kemudian dihantar balik ke hospital yang lain-lain boleh wakil boleh bayar dam tapi wukuf di Arafah tidak boleh timbul soalan orang tanya lima dah kenapa berapa arafah taklis buku taklis wakil tak boleh tangguh mesti ada dalam pembacaan ana kita tengok pandangan alim ulama ketika membuat analisa al hajju arafah kepada hadis ini mengatakan bahawa hari arafah ini hari perhimpunan Allah Subhanahu wa taala nak anugerahkan suatu anugerah yang besar bagi orang yang berada di bumi Arafah. Karena itulah orang yang dipilih ke Arafah jangan sia-siakan peluang yang ada. Berapa lama kita menunggu untuk sampai ke Arafah? Berapa lama kita membuat persiapan untuk ke sana? Tiba-tiba sampai di Arafah orang lain sedang sibuk berzikir, bermunajat, menangis. Kita hanya duduk tersengih-sengih cari unta ambil gambar lebih tolong daripada itu lagi orang lain berdoa untuk mendapat haji mabrur si pak cik, haji ni masih lagi membuat haji malboro di arafah kita kata inilah satu kemalangan yang besar yang menimpa seorang hamba Allah kalau tidak diberi ilmu motivasi yang begitu besar sebab bila kita datang ke Arafah cukup syarat dan rukunnya pada petang di Arafah pada petang hari Arafah Allah Ta'ala berfirman kepada hamba-hamba yang berada di Arafah Afidu maghfuran lakum wahai hamba ku kamu datang ke Arafah ini untuk apa? untuk mendapat keampunan Allah Afidu maghfuran lakum keluar daripada Arafah dengan dosa yang diampunkan oleh Allah Nabi SAW juga bersabda, Men yarfus, siapa dia haji, dia tak buat benda yang karut-marut, Raja amin zunubihi kayom waladat ummu dia keluar daripada dosa seperti hari dilahirkan oleh ibu. Maka untuk menyempurnakan ibadat haji. Kita duduk di Arafah, kita akan dapat seolah-olah macam hari menerima anugerah. Kita dipanggil ke istana untuk dapat pingat, kita tak pergi, tak akan dapat. Pergi tersengih-sengih tak ikut SOP kena halau keluar. Begitulah orang wukuf di Arafah yang ikut syarat, ikut adab Ikut SOP InsyaAllah Afidhu maghfuran lakum Kamu keluar daripada Arafah dengan dosa diampunkan oleh Allah Azza wa Jalla Allahumma ja'al hajjana hajjah mabrura Ya Allah jadikan haji yang kita lakukan haji mabrur Haji yang kita akan lakukan haji mabrur Wa saya masyukur Sehingga kita layak keluar daripada dosa Sebagaimana dilahirkan waktu hari dilahirkan oleh ibu Allahumma amin Para jemaah sekalian Bagi menyempurnakan ibadat haji Umat Islam adalah melakukan persiapan dan persediaan awal terhadap apa saja keperluan berkaitan haji. Seperti contohnya, yang pertama, persiapan ilmu. Seorang bakal haji adalah mempelajari dan sentiasa mengulang kaji cara dan kaedah melaksanakan ibadat haji. Termasuklah mengambil tahu berkaitan rukun-rukun haji, syarat-syarat dan wajib haji serta larangan-larangan yang haram ataupun yang makruh ketika dalam ihram sepanjang melaksanakan haji. Janganlah kita pergi ke tanah suci dalam keadaan jahil dan menganggap semua perkara mudah, ala simple je, tak buat apa pun tak apa. Sayang sekali. Jika masih ada jemaah haji yang berfikir untuk terus meniru orang lain saja dalam melaksanakan ibadat. Tengok orang gosok tiang kita gosok. Tengok orang buat apa pun buat sedangkan ia melibatkan pelbagai kaedah yang berbeza dan tidak semestinya sama. Fahamilah juga cara melakukan solat jamak dan qasar ketika bermusafir agar mampu dilaksanakan dengan sempurna. Setakat yang ana dapat beberapa jadual penerbangan Jemaah haji tahun ni, tahun 45 ini beberapa penerbangan dia akan terbang pada jam 6.30 pagi. Macam mana dia nak solat? Kita masuk subuh 5.50. Pasti pada waktu itu sudah dia ada di atas kapal terbang. Nah, dia kena belajarlah cara-cara solat atas kapal terbang bagaimana. Cara nak solat kalau waktu kita waktu ada juga penerbangan yang tengah hari. Selamat kita boleh solat Zuhur dan Asar jamak takdim di di apa ni di airport. Ini yang pukul 5 pagi, pukul 6 pagi. Itulah uh, pihak uh, apa ni kita tanya pihak pengurusan dia kata itu pihak penerbangan. Pihak kita belajar bagaimana cara nak menyelesaikan masalah. Dan juga waktu kita melakukan ibadat. Apa yang patut dibuat ketika di Arafah? Ana dah bagi tip banyak dah dalam video-video kita yang lain. Tuan-tuan boleh tengok tip mengisi waktu keemasan di Arafah selama 300 atau 330 minit apa yang nak diisi. Hari ini dalam khutbah ini saya tak ceramah. Tuan-tuan boleh tengok rakaman. Jadi alhamdulillah kita telah lalui beberapa siri-siri kursus haji yang dianjurkan oleh pihak tabung haji, pihak masjid. Anas sendiri telah menyediakan 12 siri kuliah haji dari awal sampai ke Madinah tuan-tuan boleh tengok dalam Youtube tajuk dia daurah ibadat haji sila download percuma beri kepada keluarga yang nak pergi haji biar dia dengar satu hari satu kuliah contohnya mudah-mudahan ada panduannya khususnya yang dapat kota lewat yang belum lagi kerusu haji ataupun yang nak mengulang kaji haji insya Allah kita wakafkan untuk ilmu yang kedua Lakukan persiapan harta untuk perbelanjaan di tanah haram dan kegunaan sepanjang perjalanan yang mencukupi selain bekalan untuk perbelanjaan ahli keluarga atau tanggungan yang kita tinggalkan di negara sepanjang tempoh peninggalan mengerjakan haji di tanah suci. Utama sekali harta, duit, wang naik haji tu biar betul-betul duit halal. Jangan ada syubhat, jangan ada Duit apa awak masuk tabung haji nak pergi Mekah ni? Ai eh, duit ha hak kita boleh saham. Saham patuh syariah ke tidak? Tak tahu patuh ke tidak? Ha, jangan. Duit apa buat ni? Ai eh, duit hak kita jual benda-benda yang syubhat hasil daripada benda-benda yang tidak halal, jual rokok ke jual apa? Kita ada kedai runcit contohnya, ke tepi, kan. Banyak lagilah duit-duit hak kita kelentor orang jangan masuk dalam haji. Kita bimbang seperti tadi, bila seorang tu bertalbiyah labbaikallohumma labbaik malaikat akan jawab labbaik wa sa'daik kamu selamat datang. Tapi bila orang tu pergi haji dengan duit yang haram. Bila dia kata labbaikallohumma labbaik malaikat kata la labbaik wala sa'daik. Tak ada tak ada selamat datang. Makanan yang haram, bekalan kamu haram. Karena itulah kata penyair iza hajajta bi malin asluhu suhtun fama hajajta walakin hajatil iru kalau orang tu pergi haji dengan harta yang haram mu bukan pergi haji unta pergi haji mana mu tak dapat haji perkara yang ketiga penjagaan kesihatan dan persiapan fizikal selain harta yang mencukupi <coughs> ibadat haji turut melibatkan aktiviti fizikal yang banyak seperti tawaf sa'i dan melontar kerana itu sebaik-baiknya kita cubalah buat pemeriksaan kesihatan tengoklah apa-apa yang patut kita buat latihan contohnya supaya bila sampai di Mekah kita insya-Allah Allah, Allah taala bantu kita untuk melaksanakan ibadat yang baik ini. Yang keempat ini besar. Dia panggil persiapan rohani dan jiwa. Panggilan haji sebenarnya melibatkan perjalanan yang jauh untuk beribadat kepada Allah dan membawa hati yang ikhlas dan berbekalkan takwa karena itu sebahagian ulama mengatakan hajjatul qulub ilallah... haji hati haji fizikal senang ramai orang pergi tapi hajatil qulub haji hati ikhlas melakukan ketaatan tidak ria tidak takabur dan macam-macam lagi perkara yang mazmumah di jauhi maka inilah yang besar karena itulah Allah Taala sebut dalam surah al-baqarah 197 wat tazawadu Fa inna khairaz zadi taqwa wattaqun ya ulil albab. Berbekalah kamu kerana sebaik-baik bekalan itu takwa dan uh, bertakwalah kepada Allah wahai orang-orang yang berakal. Baik para jemaah sekalian mengambil peluang pada bulan yang mulia ini pada bulan Zulkaedah ini dan insyaallah dalam sidang akan datang kita akan sebut tentang kelebihan awal Zulhijjah. Para jemaah haji di Mekah Hendalah memastikan dirinya sentiasa bertobat pada segala dosa yang pernah dilakukannya. Kita jemaah yang tak pergi haji ni pun ada peluang. Semalam saya ada satu video kuliah kita bagi. Ada 10 perkara ataupun 5 perkara dalam video semalam. Iaitulah tentang amalan yang berpahala haji. Amalan berpahala haji. Kita duduk di Malaysia, kita boleh pahala haji. InsyaAllah. Tuan-tuan tengok rakaman. Saya tak nak ulang di sini. Maka kita sentiasa beribadat, bertaubat kepada Allah SWT Sebaik-baiknya memohon, berusaha memohon kemaafan daripada ibu bapa kalau masih ada Kepada adik-beradik, kaum keluarga sebelum berangkat ke Tanah Suci Orang yang tak berangkat ke Tanah Suci Yang duduk di sini juga bermuah maafan Mudah-mudahan apabila kita berangkat mengejarkan haji Kembali ke Tanah Air nanti Sebersih sebaik daripada segala dosa Sebagaimana dilahir, orang yang dilahirkan oleh ibunya dalam hadis yang saya baca tadi man hajja fa lam yarfus wa lam yabsuk raja'a ka waladat ummuhu siapa dia mengerjakan haji dia tidak melakukan perbuatan yang tidak baik maka dia kembali seperti hari dilahirkan oleh maknya hazal hadis rawahul bukhari jadi selain memberi fokus kepada ibadat haji para tetamu juga tumpukanlah ibadat-ibadat yang lain semasa di tanah haram Mekah banyak qiyamul lail banyak berzikir banyak baca Quran dan juga betapa besarnya solat di mekah seratus ribu pahala, solat di mana seribu. Kenapa kita tidak ambil peluang yang besar? Masih lagi menjadi jaga duduk ditunggu-tunggu di, di pintu hotel, tapi tidak menjadi penginap setia di masjid haram. Para jemaah sekalian itulah yang kita rugi. kepada jemaah yang belum dipanggil atau mendapat giliran mengejarkan haji, eloklah juga membuat persiapan dan persediaan awal dari sudut ilmu dan kemampuan keuangan pergi daftar dengan haji, dengan tabung haji tajuk dia daftar naik haji bawa 1500 bayar serta jaga kesihatan ini kerana ibadat haji ibadat yang kemampuan zahir dan batin lebih-lebih lagi menempuh pelbagai cabaran dugaan daripada pelbagai ragan manusia di sana kerana itulah kita nasihat juga ada setengah hal motivasi ni bila jemaah haji stres dia tak ajak pergi zikir pergi mekabar pergi minum zam-zam dia ajak suruh gantung pokok di apa ni tulisan-tulisan uh, luah perasaan kita kata itu tidak ada dalam syariat. Jangan buat benda pelik kepada jemaah haji saya, jemaah haji Malaysia. Para jemaah sekalian sebagai kesimpulan, cuba kita semua perhatikan hikmah di sebalik panggilan panggilan Allah pada hamba-hambanya yang menunaikan ibadat haji pada bulan Zulhijjah ini, perintah mengerjakan haji adalah rukun Islam yang wajib ditunaikan oleh mereka yang memenuhi syarat dan berkemampuan. Kita sebagai umat Islam juga menghayati falsafah haji yang menjadi perhimpunan tahunan terbesar umat Islam dari seluruh dunia sebagai lambang perpaduan dan penyatuan umat atas kesatuan akidah yang benar kepada Allah Subhanahu wa taala. Alangkah cantiknya jika nilai ukhuwah Islam dan sifat berkasih sayang serta saling mengambil peduli antara satu sama lain yang mampu dibina sama umat Islam di tanah suci dapat diteruskan pula setelah kita kembali ke tanah air sempena dengan marinya mulin bulan haji dan hari raya korban maka satu risalah yang saya keluar tajuk dia fadilat korban dan adat-adatnya jadi kita ingat melakukan ibadat korban salah satu daripada sunnah yang digalakkan yang diamalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam maka dengan itu saya menyeru kepada muslimin termasuk juga muslimat yang ada kemampuan supaya belilah kambing ataupun lembu ataupun apa saja unta yang kita mampu untuk berkorban. Jangan duk banyak cari alasan sangat. Allah, hok oh, ni nak tukar kereta, hok oh, ni nak beli motor. Kurban tak ada senarai kita kata la. Sehingga kan ada asar daripada sahabat menceritakan man kana indahu sa'ah falam yudhi fala yaqrabanna musallana. Siapa dia ada kemampuan. Tapi dia tak mau kurban, tak payahlah dia mari dekat masjid kita ni. Maknanya satu satu kata-kata marah, teguran yang agak keras. Kalau mu ada duit tak mau bagi korban, tak sama bagi maya gaya lah senang. Ha, gitu ibarat kata macam tu. Jadi para jemaah sekalian yang ada kemampuan carilah korban-korban seeloknya. Korban di tempat kita berhari raya. Di mana awak hari raya di situ korban. Tak mampu juga, ah, hantarlah ke mana-mana luar negara yang harga yang paling murah. Bagi tuan-tuan dan puan-puan yang ada kemampuan, korban di tempat raya, dan hantar juga ke mana-mana negara yang sahabat-sahabat kita kempen NGO NGO duk kempen tu pergi tapi jangan tak ada korban di tempat kita berhari raya. Kata itu sunnah. Oh saya korban sana sini. Orang oh, tak ada tak ada korban online. Korban kita ada sendiri dekat tu. Kita sendiri tengok darahnya. Kita, kita, juga makan daripada dagingnya. Itulah yang afdal yang terbaik. Tapi daripada langsung tak ada korban, baik cari 200 setengah di mana-mana negara. Ada juga niat korban kita. Kan? Hmm? dan yang kedua sempena dengan musim cuti ambillah cakna dengan anak-anak bawa ke masjid ad, cari majlis-majlis ilmu yang kita yang sesuai dengan umur mereka dan juga sempena dengan musim perkahwinan sekali lagi saya peringatkan pastikan majlis perkahwinan anak kita diredhai oleh Allah azza wajalla jangan masuk campur majlis kemewahan nak bangga nak takabur dengan orang lah. kita buat majlis kerana Allah Azza wa Jalla Persiapan majlis Jangan dibuat yang pelik-pelik Panggil pop pondan ke juru makeup, up Lak. Dan pastikan anak-anak kita Tutup aurat baik-baik Kerana zaman kita ini Zaman orang yang duduk ambil gambar Semua gambar Dah lah juru gambar pun bagi ponda juga Habis pada dalam bilik pengantin masuk Dia kata telak. Dalam bilik pengantin hanya juru gambar perempuan saja masuk Jangan duduk panggil orang-orang yang laki-laki masuk dalam bilik anak perempuan kita nanti dimurkai oleh Allah Azza wa Jalla. Dan kita buatlah ambil lah langkah-langkah yang baik-baik. Satu risalah yang tuan-tuan boleh ambil di di tempat pembahagian saja tajuk dia kewajipan yang terabai di saat kebahagiaan dua mempelai. Saya dah keluar risalah itu dan risalah ini untuk ringkas masa tuan-tuan boleh baca risalah yang telah kita berikan itu. Mudah-mudahan ada manfaatnya insya-Allah. Pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain sentiasalah berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wasallimu taslima